Selamat pagi, murid-murid. Kita bersambung lagi bersama saya, Cikgu Syah, dalam Jasmani dan Kesihatan tahun 5. Akan sambung topik seterusnya, iaitu guling ulang alik. Guling hadapan ini dengan guling belakang ini. Ini guling belakang. Okey. Macam mana kita melakukan guling hadapan dan guling depan dengan guling belakang? Cikgu akan tunjukkan video sebentar saja lagi. Tunjuk video, cikgu nak apa? Terangkan macam mana posisi yang sesuai yang kamu perlu lakukan ketika melakukan aktiviti guling ulang alik ini ya. Okey. Yang pertama adalah tilam. Sebelum awak berguling itu, awak kena sediakan tilam. Tilam yang sesuai lah. Tilam yang sesuai. Letakkan tapak tangan di lantai dan buka seluas bahu. Kedua adalah dan berguling di bahagian belakang bahu. Ketiga adalah dengan menetapkan kedudukan dagu ke depan. Maksudnya guling ulang alik ni bila awak dah guling ke depan, awak patah balik, awak guling ke belakang pula. Tentulah. Okey, yang keempat, bila awak dah guling ke depan tu, okey. Yang keempat, bulatkan bentuk badan. Okey, awak bulat bentuk badan dengan menetapkan kedudukan dagu di dada macam ni. Jangan macam ni. Dudukkan macam ni. Dan flexikan tangan selari di kepala sebelum tangan mencecah lantai. Macam ni lah. Sampai awak sebelum awak guling tu, awak kena push kuat sikit. Push kuat sikit. Okey. Macam mana kita berguling depan dengan guling di belakang? Cikgu akan tunjukkan video ini. Okey. Ini satu video guling depan di dalam channel YouTube yang sesuai yang awak boleh praktikkan di rumah. Cuba saksikan macam mana dia guling depan. Okey, letakkan tangan ke atas tilam, dagu rapat ke dada. Lepas tu letakkan kepala dan tolak badan ke kiri. Tengok contoh dia. Ulang sekali lagi. Okey, cikgu mula sekali lagi ya. Okey, awak tengok macam mana guling depan. Okey ya. Okey, awak tengok. Tengok badan dia. Dagu dia dekat dengan dada. Lepas tu tolak dengan kaki. Ulang sekali lagi. Alright. Okey. Macam ni. Guling depan ah. Sekali lagi. Awak tengok. Awak boleh buat benda ni di rumah. Okey, ini contoh yang cikgu apa? Boleh beri awak di dalam YouTube ah, sumber dari YouTube. Terima kasih kepada cikgu ni. Okey, ini video yang kedua, macam mana awak boleh lakukan guling belakang. Dia guna alat, ada alat penyokong sikit untuk dia menolak. Kalau awak kena push dia kuat-kuat. Badan, lengkungkan badan. Lonjak kaki. Macam tu. Lepas tu berdiri semula. Kita tengok sekali lagi guling belakang. Macam mana awak tengok cikgu ni buat. Duduk membelakangi tilam. Lepas tu baring badan dan lonjak kaki. Tengok. Awak boleh buat lah. Tapi kena ada tilam yang sesuai lah. Kalau tilam tu terlalu tebal pun rasanya tak sesuai kot. Sudah sedang tebal dia. Macam mana awak guling ulang alik? Video ini menayangkan macam mana awak guling ulang alik. Berdasarkan kepada apa? Yang kita terang, yang saya terangkan tadi ya, guling ulang alik. Maksudnya guling ke depan dan guling ke belakang. Okey. Kita tengok video ini ya. Cuba tengok ah. Macam mana dia guling ulang alik? Awak tengok. Guling di depan dulu, ada slow motion, dagu sentiasa rapat di dada, betul? Kita buat slow motion tu. Dia buat ulangan sikit tadi. Lepas tu dia patah balik.
Tengok. Ah, dapat saksikan tu kan? Okey. Cikgu ulang sekali lagi. Tengok. Awak boleh lakukan aktiviti ini di rumah dengan apa pengawasan keluarga dan ahli keluarga yang lebih dewasa. Okey. Itu adalah cara guling ulang sekali. Maksud saya, cikgu dah tunjukkan video guling hadap, guling depan, guling belakang dan guling ulang balik. Melalui video itu, awak boleh buat di rumah dengan bantuan ahli keluarga lebih dewasa, dengan pemerhatian orang yang terdekat lah. Hati-hati, jaga keselamatan. Kalau awak buat, boleh ambil gambar ataupun video, boleh hantar kepada saya melalui Google Classroom kita apa tahun inilah. Okay, nanti kita berjumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa like jika awak suka video ini, share kepada kawan-kawan yang lain dan subscribe untuk video yang akan datang dan video-video yang seterusnya. Okey. Selamat mencuba dan jumpa lagi. Bye-bye semua.